sejahtera. Pada ketika ini terdapat satu sistem tekanan rendah iaitu Ribut Tropika Conson yang kini berada 162 km daripada arah barat laut Pulau Samar di Filipina dan nampaknya ianya bergerak menghala ke arah barat-barat laut semakin menjauhi rantau negara kita. Dan dengan adanya Ribut Tropika ini, Ribut Tropika Conson ini sedikit sebanyak telah memberi kesan kepada negara kita, khususnya bagi negeri Sabah, yang mana negeri Sabah mungkin mengalami keadaan cuaca yang sedikit lembap dan juga keadaan cuaca dan juga keadaan angin yang agak kencang di sekitar pesisir pantai dan di negeri di bahagian Kudat dan juga pantai barat. Maafkan saya. Dan kita akan beralih ke paparan gemerada bagi melihat keadaan cuaca semasa apa yang berlaku pada ketika ini di semenanjung Malaysia. Di kebanyakan bahagian buat masa ini dalam keadaan yang agak cerah, tetapi masih lagi terdapat hujan di 1-2 tempat di beberapa negeri yang melibatkan di tengah di negeri Perak, di selatan di negeri Pahang, di timur di negeri Johor dan juga di negeri Sembilan. InsyaAllah keadaan ini akan beransur reda menjelang ke lewat petang nanti. Tetapi menjelang ke malam nanti kita jangkakan hujan berserta petir akan berlaku di pantai timur melibatkan dua negeri iaitu di negeri Kelantan dan juga di negeri Terengganu. Baik, kita akan beralih ke negeri Sabah. Bagi negeri Sabah, pada ketika ini keadaan hujan lebat kini sedang berlaku melibatkan di kesemua bahagian kecuali di bahagian Tawau. Begitu juga di negeri Sarawak yang mana hujan berserta petir kini sedang berlaku melibatkan di kebanyakan bahagian di bahagian barat dan juga di bahagian tengah. Hujan kini sedang berlaku. Jadi pada orang ramai diharapkan lebih berhati-hati. Kenapa? Kerana kadang-kadang hujan lebat ini boleh menyebabkan banjir. Jadi janganlah anda memandu ke kawasan banjir. Elakkan daripada melalui jambatan yang tidak kukuh dan jalan yang sering kali dinaiki air dan pastikan kenderaan anda diletakkan di tempat tinggi dan segala harta benda yang lain yang diletakkan tempat yang terjamin daripada kerugian dan kemusnahan akibat daripada banjir. Yang mana tinggal di pesisir pantai, elakkan daripada pergi ke laut dan dengan menggunakan kapal dan juga bot kecil. Baiklah, sebelum pisah kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.